Alright, so jom. Okay, so untuk chapter 1.3, soalan tutorial nombor 15. Okay, so ini antara yang paling ramai undi minta saya bincang lah, kiranya awak tak faham sangat kot macam mana nak buat kan. Okay, so let's see macam mana soalan ni. Okay, so kalau awak tengok soalan ni, sekali imbas, apa idea awak untuk awak simplifykan dia? What's your idea yang first come into your mind? Samakan penyebut. Samakan penyebut. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, fraction, biasanya fraction dia ada something over something sahaja. So contohnya dia adalah A over B. Okay, so A ni adalah satu function ataupun satu nombor single. B ni adalah sama jugalah kiranya satu nombor ataupun satu function sahaja. Tapi bila awak tengok dekat awak punya expression sekarang, bahagian numerator awak ni dia ada fraction lagi kat situ. Okay, so bahagian numerator awak ada fraction, bahagian denominator awak pun ada fraction juga. And then dia punya fraction tu macam serabut sikit lah kan. Boleh buat kita murung sehari kan. Dengan dia punya power yang berbeza. Okay, betul lah. Alright, so kita akan cuba samakan penyebut dia dulu untuk setiap yang di dalam kurungan ni, we try to equate the denominator first. Okay, so semua ni kita equatekan denominator dia. Okay, jom kita try. So, kalau tengok yang pertama tu, the first part yang saya bulatkan tu, okay, untuk samakan denominator, awak akan darabkan dia dengan S. Nak nampak kan? Okay, so this one awak darabkan dengan S, yang bawah ni pun awak darab dengan S. Okay, so dia akan jadi RS tambah 1 per S, macam tu. Okay, and then jangan lupa kurungan kat luar. Okay, and then yang second term pula, dia adalah, ni pun sama juga, darab dengan S juga. So atas darab S, bawah pun darab S. Okay, so awak akan dapat RS minus 1 over S to the power of S. Okay, kita bagikan. Okay, so yang bawah pun sama jugalah, samakan denominator. Tapi yang bawah ni, this one adalah R. So awak darabkan dengan R lah. Sini darab R. Yang ini pun darab R. Bawah pun darab R. Okay, so awak kan ada SR plus 1 over R to the power of R. And then lagi satu adalah SR minus 1 over R to the power of R. Okay, lepas tu, apa awak nak buat? Kalau awak tengok macam ni. Okay, and then kalau awak perasan, kita ada satu rules ni, indices punya rule. Kalau awak ada A over B, A ni power dia R, dan R lah N. Okay, A ni power dia N, B ni power dia N. So dia boleh jadi sama dengan A over B to the power of N. You bring out the power. Okay, awak satukan power dia tu sekali. Okay, so dalam kes ini sama juga. Kita ada kat sini power R, kat sini power R, and dia ada base yang sama. Okay, so ni sama dengan this one. And dia ada same power. Okay, so sama juga dengan yang belah kanan ni. So you have the same base with the same power. So salah power kat situ. Sepatutnya S. This one. Okay, so awak boleh combinekan dia. Okay, so maksudnya dia akan jadi RS plus 1 over S, and then dia ada 1 over panjang sikit. SR plus 1 over R to the power of R. Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Boleh. Boleh, okay. Okay, like that. Okay, and then kalau awak tengok kat sini.
dia sama juga macam yang first tadi. Kita ada fraction over dengan fraction. Okay, so dulu masa awak belajar dekat sekolah rendah, I believe, kalau awak ada, let's say you have 1 divided by, okay, ni fraction is considered as divided. Okay, so awak ada 1 bahagikan dengan, let's say 1/3. Okay, so kita tuliskan dia adalah 1 bahagi 1/3. Okay, dulu awak belajar sekolah rendah, dia akan jadi 1 darab 3/1. Okay, so sama juga dalam kes ini. Sekarang awak ada 1 benda dibahagikan dengan 1 benda. So dia akan jadi darab tapi awak terbalikkan kedudukan numerator dan juga denominator dia. Okay, so dia akan jadi macam ni. RS plus 1 over S, and then awak multiplykan dengan terbalikkan dia R ke atas, SR plus 1 to the power of R. Macam tu. Okay, so settle untuk yang belah kiri. Okay, so belah kanan pun sama juga. So awak tulis RS minus 1 over S, and then multiplykan dengan terbalikkan dia R over SR minus 1 power of S. Okay, so bila awak tengok macam ni, awak boleh cancel out kan. This one boleh potong dengan this one. This one cancel out dengan this one. Okay, so mari kita permudahkan dia. So you have R over S to the power of R multiply with R over S to the power of S. Okay, so kita akan guna balik konsep yang di sini tadi. Okay, kita akan apply kat sini balik. Okay, so sekarang kalau kita tengok, kita ada base yang sama tapi suka hati je. Okay, salah. No. Sorry. It's different concept. Okay, so kalau tengok kat sini, dia ada base yang sama, different power. Okay, so kalau ada base yang sama, different power, power dia akan jadi darab. So contoh lah macam ni kan, awak ada A to the power of N. And then awak ada B, sorry bukan B, you have A to the power of M. Okay, so bila ada base yang sama, different power, the power akan jadi darab. Macam ni. Sekali je. Bukan darab kan, dia jadi apa? Tambah, betul. Okay, thank you. Sorry saya pagi-pagi ni mabuk pula. N tambah M. Okay, good. Alright, kalau tengok kat sini, so you just tambahkan je lah the power. So your final answer is R over S to the power of R plus S. Okay, siap? Boleh ke semua? Boleh, Miss. Boleh. Okay, alright, so settle 15J. Okay, can I move on to the next question? Boleh. Boleh. Alright, good. Okay. Kalau ada soalan apa-apa terus tanya. Nanti saya akan randomly pick nama tau. Saya ada list nama ni kat tepi saya. Okay. So seterusnya 15G. Okay, so kita tengok soalan 15G ni. Okay. So kalau awak tengok dekat sini, dia adalah soalan berkaitan indices. Okay, so soalan minta awak simplifikan. So simplify ni boleh jadi awak tambahkan apa-apa yang perlu ataupun awak combinekan apa-apa yang boleh. Okay, so cara kita nak cara kita nak permudahkan expression kita ni, okay, kita cuba pecahkan dulu base yang ada ni. So kalau awak tengok sekarang ni, kita ada base yang berbeza-beza. 5, 10, 20, 2. Semua yang berbeza, memang tak boleh nak combine. Okay. And then awak tengok power pun berbeza-beza juga. So memang langsung tak boleh nak combine, tak boleh nak buat apa-apa. Okay, tapi apa yang awak boleh buat adalah you can actually split the base. So kat sini ada 10. Okay, 10 adalah hasil darab antara 5 dengan 2. Okay, settle. Okay, kalau awak tengok dekat 20 pula. Okay, so 20 ni dia adalah hasil darab antara satu nombor. Dia hasil darab antara banyak nombor. Okay, tapi awak pilih nombor yang paling mudah in which awak cuba cari hasil darab yang ada
square kat dalam dia. Okay, so kalau 20 dia adalah 4 darab 5. So 4 tu adalah hasil nombor yang di-squarekan. So dia adalah 4 darab 5 macam tu. Okay, so kita tulis balik kita punya expression ni sekarang. Yang 5 and plus 1 ni stay the same. Okay, and then your 10 awak dah splitkan dia into 5 times 2. So you have 5 times 2 n. Okay, and then you divide with 20 is 4 times 5 to the power of 2n. And then multiply with 2 to the power of 3n. Okay, macam tu. Alright, so kalau awak tengok kat sini kan, dia macam banyak sangat. There's too much multiplication going on. So, saya tak nak confuse. Saya nak tukar yang dekat tengah-tengah ni. I want to change it as a dot. A dot macam ni. Okay, so dot ni bermaksud darab lah. Okay. And then lagi satu kat sini. Saya nak tukar dia sebagai dot. Okay, sebab saya tak nak confuse dengan darab yang dekat sini. Alright. Okay, so kita teruskan. Okay, so kalau kita gunakan konsep yang tadi tu, yang saya terangkan kita ada power and then kita ada dua unknown kat dalam dia. So bila awak expandkan masuk, dia akan dapat En darab Bn. Okay, so kita akan gunakan konsep yang sama dekat sini. Okay, so this one awak boleh darabkan masuk ke sini and this one ke sini. Okay, ni pun sama juga. This one, this one. Alright, so dia akan jadi 5 to the power of n plus 1 and then multiply with 5n dot 2n. Okay, divided by this one, number 4. Awak boleh pecahkan lagi dia menjadi 2 to the power of 2. Okay, so dia akan jadi 2 to the power of 2. Buat kurungan, tak nak confuse. Kuasa 2n. And then dot with 5 to the power of 2n. Multiply with 2 to the power of 3n. Okay, boleh ke setakat ni? Sampai situ. Boleh. Okay. Boleh, Miss. Boleh. Alright, so kalau awak tengok sekarang, semua dah ada base yang sama. So kita ada 5 kat sini, 5 over here, 5 over here. Okay, and then we have 2. And this one is 2, this one is 2 as well. Okay, tapi before that, saya nak expand dulu yang ni. I want to expand this one first. Okay, so dia akan jadi, everything just stay the same, 5n plus 1 times 5n dot 2n divided, this one is 4, 2 to the power of 4n dot 5 2n times 2 to the power of 3n. This one. Okay, so sekarang kita dah boleh settlekan dia. Okay, so ingat kalau awak ada base yang sama, didarabkan, dia akan dapat tambah. The power kita akan tambahkan. Okay, and then kalau kita ada base yang sama and then dia dibahagikan, so power dia akan jadi tolak lah, n minus m. Okay, so jom. So sekarang kita ada 5n plus 1. Okay, and then dekat sini dia adalah darab. So bila darab dia adalah tambah. Tambah n. Okay, and then another one, dia adalah di sini. And then dia adalah bahagi. Sini, bahagi. Okay, so kalau bahagi dia adalah tolak. So minus 2n. Okay, so settle untuk base 5. Okay, so let's move to base 2. So awak ada kuasa, base 2. Okay, so kalau base 2 pula, kita tengok this one adalah 2n. And then dia adalah proses darab kat sini tadi. So dia adalah positif je lah. So 2 kuasa n kat situ. And then awak ada kat sini juga 2 to the power of 4n. Tapi kat depan ni adalah bahagi. So sekejap, confuse colour dia. Sini adalah bahagi. So bila bahagi, dia akan jadi minus 4n. Okay, and then lastly, you have 2 to the power of 3n. And dia adalah darab. Okay, so dia akan jadi tambah 3n.
Okay, so sekarang settlekan sahaja. So awak kira sahaja dia punya power tu dapat berapa. Okay. So for base 5, awak akan dapat 5 to the power of 1. And then for yang belah kanan ni, saya percaya dia akan hilang je. So jawapan awak adalah 5. Okay. Betul kan? Itu sahaja sampai sini. Okay ke semua orang? Okay. Alright, so settle soalan 15G. Okay, so soalan nombor 15, soalan 2 ni je lah. G dan juga G. Okay, so kalau awak ada apa-apa masalah lagi untuk soalan nombor 15 ni, nanti awak boleh tanya saya. Alright, so sekarang kita pergi dekat soalan yang lain. Nombor 17. Okay, so number 17. Okay, so nombor 17, the instruction asks you to rationalize each of the following sets. Okay, sets ni dalam erti lain dia adalah square root. Okay, kuasa 1/2. Set dalam nama lain dia adalah square root ataupun power 1/2. Okay, so bila kita nak rationalizekan set, contohlah kalau awak ada 1/1 plus set 2. Okay, dia lebih kurang juga macam complex number. Okay, saya tulis complex number kat belah kiri. This is complex number A plus BI. Okay, ni complex number. Okay, so yang belah kanan ni adalah sets. Okay, so dia sama juga. The idea is, kalau disuruh awak rationalizekan, dia tak nak denominator tu ada set. Okay, we don't want set to be in our denominator. Okay, we want it to be on our numerator only. Okay, so idea dia adalah awak kena darabkan dengan conjugate. Okay, so untuk set dia senang sahaja. Awak cuma tukar sign yang berada di tengah-tengah sahaja. Okay, so maksudnya awak tukar sign kat sini lah. So kalau tambah, dia punya conjugate adalah 1 minus set 2. Macam ni je. Okay, just like that. Okay, so even kalau soalan tu adalah let's say 1/set 2 minus 1 plus 1. Okay, so nak rationalizekan dia, kita darabkan dengan conjugate. So our conjugate is set 2 minus 1. So you just change the sign in the middle. Okay, macam ni. Okay, tapi dia berbeza dengan complex number. So kalau complex number, awak perlu tukar sign yang berada pada awak punya imaginary part. Okay, itu sahaja beza dia dengan complex number. Okay, alright. So, jom kita try. Okay, so kalau awak tengok soalan ini sekarang, kat sini, dekat bahagian atas ni, dia adalah satu fraction. Okay, numerator awak sekarang adalah satu fraction di mana dia adalah satu benda didarabkan dengan satu benda. So awak ada satu factor, satu expression didarabkan dengan satu expression. So maksud saya, you have this one thing over here. Ni darab dengan this one. So apa yang awak boleh buat adalah awak expandkan dia. Okay, you try to expand it first. Okay, sama juga dengan awak punya denominator. So denominator awak dia ada square kat luar ni. Okay, so awak akan try expand dia dulu. This one pun sama. Try expand dulu. Okay, so kita try expand. So bahagian atas bila expand, kita akan darabkan satu-satu lah. So this one darab dengan this one. This one darab dengan this one. Okay. So untuk bahagian atas, 1/set 2 multiply with set 3. So you will have set 3 over set 2. Okay, and then for the second term, dia adalah just 1. Okay, sebab kita ada 1/set 2 multiply with set 2. Okay, so set 2 dengan set 2 akan cancel out. Okay, and then yang ketiga, this one darab this one. Sorry. Ni darab this one. So ini akan tinggal minus 1 only.
Okay, and then our fourth term is minus set 2 over set 3. Sorry. Kat sini. So this one? Okay. Set 3 over here. Okay, so settle kita punya numerator. Okay, sambung denominator pula. Okay, so our denominator kita akan expand juga. Okay, so untuk denominator kita ada 8. Sekejap, saya ambil yang ni dulu. So awak ada set 3 plus set 2 darab set 3 plus set 2. Okay, so bila expand awak akan dapat 3 plus 2 set 3 times set 2 plus 2. Okay, boleh ke yang this one? Saya expand yang bahagian bawah ni, saya cepatkan dia. Boleh. Anak-anakku, boleh? Okay. Alright, so saya tulis je kat bawah ni balik. 3 plus 2 set 3 times set 2 plus 2. Okay, so lagi satu dia adalah set 3 minus set 2 square. So, bila expand awak akan dapat 3 minus 2 set 3 set 2 minus 2. Okay, so just write it down back kat sini. 3 tolak 2 set 3 darab set 2 tolak 2. Okay, jangan lupa buat kurungan. This one ada kurungan. Okay, so jom kita try simplifykan. So bahagian numerator, awak boleh cancel outkan this one dengan this one. Okay, dia hilang. So awak akan dapat set 3 over set 2 plus set 2 over set 3. Okay, so itu adalah numerator kita. Okay, denominator pula. So kalau awak tengok kat sini, kita ada 3 plus 2 and then we have minus 3 over here and then kat sini adalah minus 2 tapi kat depan adalah minus. So dia akan jadi plus 2 lah. Okay, so awak akan ada 3 plus 2 is 5. 5 minus 3 is 2 and then 2 plus 4 is 6. Betul ke? Pelik je. Saya siapkan lupa. Betul tak saya kira ni 4? 3 tolak 3 hilang 2 tambah 2 4. Okay, betul. Okay, and then betul ke? Ya. Betul, Miss. Okay, Betul. so this one pula. So we have 2 times set 3 set 2 and then this one benda yang sama tapi dia adalah tolak. So tambahkan sahaja, dia akan jadi 2. Okay, so you will have 4 times set 3 set 2. Okay, alright, so settle. Okay, so sekarang bahagian atas kita still ada fraction lagi. Okay, and then bahagian bawah kita masih ada set lagi. Okay, so sekarang apa yang awak boleh buat adalah awak cuba darabkan terus. Ni sekarang kita darabkan dia dengan conjugate. So conjugate kita adalah 4 minus 4 times set 3 set 2 over 4 minus 4 times set 3 set 2. Okay, katakan kita. Alright, so kita try expandkan dia. So yang atas ni darabkan dengan this one. Awak akan dapat set 3 4 ke atas over set 2.
Okay, and then darabkan dengan this one pula. So you will have minus 4 times 3. Okay, sebab kat sini ada 3. Set 3 times set 3. So set tu akan hilang. Jadi 3 sahaja. Okay, and then kita akan ada set 2. Cancel out kat bawah tu ada set 2 juga. Okay, tapi saya tulis je dulu. Okay, and then kita cancel out sama-sama. Okay, and then yang the third term is this one. Darab dengan this one. So you will have 4 times set 2 over set 3. And then minuskan dia dengan this one. So you have 4 times set 3 and then 2. Set 2 tinggal 2 sahaja over dengan set 3. Okay. Alright, so awak punya denominator. So denominator awak, dia akan tinggal ni sahaja. Okay, so kalau awak darabkan satu fraction, bukan satu fraction, sorry. Kalau awak darabkan satu expression ni dengan dia punya conjugate. So contohlah awak ada A plus set B kan. So awak darabkan dengan A minus set B. Dia cuma akan tinggal A square minus B sahaja. Okay, so sama juga dengan soalan yang ini. So awak cuma hanya darabkan this one dengan this one. So you will have 16. Okay, and then awak darabkan yang this one dengan this one. The second term. So you have minus 16 times 3 times 2. Okay, boleh kan? Okay, so jom kita simplifykan lagi. So untuk bahagian numerator. So this one kita boleh cancel out dengan this one. And then mana lagi? This one dengan this one. Okay, so awak akan dapat 4 set 3 set 2 minus, so this one dia akan jadi 12. Okay, so this one salin je balik. Set 2 over set 3 and then this one akan jadi 8 minus 8. Okay, so awak punya denominator, so kita ada 16 tolak 16 darab 2 darab 3. So denominator awak akan dapat negatif 80. Pasal nombor. Betul tak saya buat setakat ni? Saya rasa macam ada silap somewhere. Miss, Ya. yang bahagian expand tu, Bahagian expand. Okay, expand kat mana? yang dekat set 3 minus set 2. Set 3 minus set 2. Yang mana? Sekejap, banyak sangat ni. Warna apa? Yang warna orange. Warna orange. Yang minus 1 tu kan, Miss, darab minus 1 jadi positif tu. Oh. Okay. Saya nampak. Sabar. Is it this one? Ya. Betul? Okay. So, sepatutnya 2 tolak 2. Hilanglah bahagian bawah dia kan? Okay, so saya dah salah keseluruhannya. Saya nak betulkan balik. Okay, so denominator dia salah. So bila denominator salah, dia akan jadi salah lah dia punya conjugate dia. Okay, so kena buat balik X sekali. Okay, sorry guys.
Kita padam semua ni lah. Okay, mari kita buat lagi sekali. Okay. Alright, so bahagian numerator dah betul Okay, so denominator pula. Okay, so denominator. Oops, minta maaf. Okay, so this one. Okay, kalau tengok balik, bahagian denominator, this one dia akan hilang. Cancel out dengan this one. So, 2 pun hilang juga. Okay, so sekarang tinggal yang set tu sahaja. So, awak akan ada 4. Set 3 times set 2. Okay, baru betul. Alright, so kalau tengok this one, awak punya conjugate, awak nak tulis conjugate awak sebagai 4 set 3 set 2 ataupun set 3 set 2 sahaja. Saya nak panggil seorang lah. Dexter. Ada tak Dexter? Dexter Tien Kai Vun. Dexter Opsop? Opsop. Okay, try orang lain pula. Hello? Hello Dexter, you there? Hi Miss, Dexter apa? Dexter Tien Kai Vun H17. Hello, ya saya. Awak. Okay. So, soalan saya. Sekarang kita nak darabkan dengan conjugate. So, we want to multiply this expression with its conjugate. So, sekarang ni, this one, you want to multiply it with 4 set 3 set 2 or just set 3 set 2 only? Set 3, set 2. Okay, betul? Ya. Boleh? Ya. Okay, sama sahaja. So, kalau awak nak darabkan dengan 4 set 3 set 2, kat bawah ni pun sama. Set 3 set 2 pun boleh. Kalau awak nak buang the number 4 tu pun boleh juga, tak ada masalah. Sebab sekarang kita cuma nak the set part only. Okay, so for it to be easier, so you just ignore the 4 je. Okay, so you just take the third part. Okay, so ignore the 4. Alright, so sekarang kita akan expand barulah betul. Okay, so expand satu-satu. This one awak darabkan dengan this one. So kalau awak tengok dia akan hilang set 2 tu. So kita cancel out terus. So you will have 3 only. Saya tulislah satu-satu bagi nampak. Sekejap Sini ada over 2. Okay. So for the second term pun sama juga. This one darab this one. So you will have plus set 2 times set 3 times set 2 over set 3. Okay. So bahagian denominator awak akan dapat 4 times 3 times 2. Okay, so kita simplifykan dulu bahagian atas ni. Okay, so this one adalah set 2. Okay, so bahagian atas, this one boleh cancel out and then this 2 will become 3 only. Okay, same goes to the second part, second term. So cancel out the set 3 and then this 2 over here will become just 2. Okay, so awak akan ada 3 plus 2 is 5. And then your denominator is 4 times 3 is 12. 12 times 2 is 24. This is your final answer. Okay, boleh kan? Boleh, Miss. Boleh. Boleh. Boleh, Miss. Boleh. Ada soalan tak untuk this one? Ada. Saja. Alright. So, ada lagi 10 minit before pukul 9. Kita try lagi 1 ataupun 2 soalan kalau sempat. Okay, lepas tu kita rehat. Alright, so number 17, settle. Miss, Yeah. the answer should be 1 over 24. Is it supposed to be minus over there? Yep. Yeah, alright, thank you. This one is minus. This one is minus, so over here is 1. Okay.
1/24. Alright. Okay. So let's. Soalan nombor 18. Okay, kejap Sepatutnya untuk chapter 1.3 ada lagi 3 soalan. Macam banyak juga. Kita pergi satu log lah. Set now. Nombor 18 C. 18A and also 21D. Saya pergi 21D dulu. Okay. So tadi dah settle indices and also sets. Okay, so sekarang kita try tengok log. Okay, log ni dia ada beberapa rules and also laws lah yang awak kena faham and tahu macam mana nak gunakan dia. Okay, so kalau kita tengok, sekejap before tu saya tanya awak dulu. Okay, contohlah awak ada log X, Y. Okay. So kalau awak ada macam ini, dia boleh jadi log X plus log Y. Vice versa lah. So kalau awak ada log X, contohnya awak ada yang belah kanan ni kan. So awak ada log X plus log Y. So dia akan jadi log XY lah. Okay, so dengan base yang sama, so dua-dua ni adalah base 10. Okay, so kalau dia tak tulis apa-apa, maksudnya dia adalah base 10. Okay, kalau dia adalah base yang sama, and then proses di tengah-tengah ini adalah tambah, so awak boleh gabungkan dia menjadi darab kat sini. Okay, so bahagi, kalau tambah, dia adalah log X minus log Y. Okay, so kalau minus, dia akan jadi bahagi. So you will have log X divided by log Y. Log X divided by Y. Okay, so macam tu. Okay, so soalan saya, kalau if let's say you have log X plus Y, is it equal to log X plus log Y? Ding. No. No kan? Okay, bagus. Semua dia lembu bagi ni. Alright, so dia tak sama, okay? It's different. Okay, so if you have log X plus Y, awak tak boleh, you cannot pecahkan dia jadi log X plus log Y. Okay, so it's different thing. This one tak sama. So ni salah konsep lah. This is incorrect concept. Okay, yang betul cumalah yang di atas ini sahaja. Okay, yang bawah ni salah. Think salah. Okay, alright, so jom kita try jawab soalan ni. Okay, so kalau tengok soalan D, okay, salin balik. Ln Y to the power of 3 plus, okay, tak nak salin balik lah, malas. Okay, so this one, okay, ada satu rules ni. Kalau dia duduk dekat depan log, okay, kejap before that, kita, log ni dia boleh jadi macam-macam base tau. So it can be base 10, it can be base 1, it can be base X. So apa-apa nombor pun boleh kecuali kosong dan juga negatif sahaja. Okay, tapi dia tak boleh kosong and negative number kan nak? Tak boleh. Okay, so and then dia boleh juga lagi satu log base E. Okay, so kalau awak ada log base E, let's say kat sini adalah X. So it's just equal to ln X. Okay, so dia adalah another representation untuk awak tulis log base E. Okay, so dua benda ni adalah benda yang sama. So this one over here and this one over here is just the same thing. Okay, it's just different representation. Okay, alright. So kalau awak ada macam ni, 1/3 dekat depan log awak, so awak boleh bawa dia naik ke atas to be power. Okay, so awak kan ada ln X to the power of 3, Y to the power of 6 kuasa 1/3. Okay, and then this one pun sama juga. You can bring it upward. So you have ln Y to the power of 5. Okay, just like that. Okay, and then ingat balik indices punya rules.
Okay, indices punya rules, this one, awak boleh expandkan dia ke dalam. Okay, multiplykan dia dengan each power yang ada. Okay, so you will have, this one sama sahaja, ln y to the power of 3 and then plus ln. Okay, so sekarang kita ada x kuasa 3, darabkan dengan kuasa 1/3. So kuasa tu akan didarabkan. So kita ada 3 darab 1/3, so we only have 1. Sorry. Okay, so kita akan ada x kuasa 1 saja. Okay, so and then we have kat sini y kuasa 6 and then 1/3 ni kena darab dengan 6 tu. So awak kan ada 1/3 darab 6, 6 bahagi 3 adalah 2. So you have y to the power of 2. Okay, and then minus ln y to the power of 5. Okay, so kalau awak tengok sekarang kita punya base semua dah sama. Okay, so base kita kat sini semua dah sama. We have here ln, this one here is ln, this one is ln as well. Okay, so awak boleh combinekan everything. So kalau ada tambah, dia akan jadi darab. So you have ln y to the power of 3 times x y square. And then tolak adalah bahagi. So divide with y to the power of 5. Okay, so this one kita akan berbalik kepada indices punya rules. Saya kurungkan dia. Kita nak bagi confuse. This one, I put bracket. Okay, so this one over here, multiply with y square, divide with y to the power of 5. So awak akan ada, so for y, you have y power of 3 and then dia multiply kan. So bila multiply it's becoming plus and then bila divide it will become minus. So you have minus 5. Okay, and then awak punya x cumalah x sahaja. Okay, so simplifykan. So you have 3 plus 2 is 5, 5 minus 5 is 0. So you have y to the power of 0 times x. Okay, so y power of 0 is equal to 1. So you have just ln x sahaja. Okay. Bolehkah? That's all for 21D. Okay, so log ni memang ada, dia punya rules memang confusing sikit. Memang selalu je student buat silap. Saya sendiri pun kadang-kadang selalu je macam careless. Okay, so awak cuma perlu ingat yang tadi tu saya cakap. Kalau dia adalah log x plus y, so dia tak boleh pecahkan. Okay, so if you have this one, awak jangan pecahkan. Dia tak boleh pecahkan. So dia memang akan jadi bentuk macam ini sahaja. Okay, dia memang macam ni je sampai bila-bila. Okay, alright. So 8:58 already. Okay, before kita pergi rehat, kejap saya tanya awak dulu. Okay, so untuk soalan nombor 18 ni, 18 E dengan C. Macam ramai juga yang tak tahu nak buat. Okay, tak apa. Kita sambung lepas rehat lah. Okay, so saya bagi awak rehat dalam 10 minit lebih kurang. Boleh ke? Boleh. So sampai 9:10 start balik. Oh, lajunya boleh. Okay. Boleh, Miss. Alright, so pergilah makan dulu ke, pergi toilet dulu ke. Hidayah boleh tak stop recording dulu? Nanti kita sambung balik.